Oh, gitu aku teling kepala hari ni. Hai, good morning. Dah breakfast ke belum? Dah 10 lebih dah. Breakfast apa yang ini? Tengok komen jap. Siapakah dia? 5 pasang mata. Anis Azurin. Hai, good morning. Waalaikumsalam Anis Azurin. Selamat pagi Kak Syikin, Azia Idris. Leh. Thank you. Okay, siapa sini yang masuk yang masuk sebab dia memang dah set notification dekat dia punya Facebook. Maksudnya tak payah nasi alam dah, dengar je ting dekat Facebook tu, tahulah live kita dah start setiap pukul 10 pagi. Siapa memang dah set noti. Kak Syikin, terbaik Kak Syikin. Thank you Kak Syikin. Okay. Isnin sampai Sabtu kita punya jadual memang tak berubah. Kalau boleh kita nak pancur macam TV3. Tujuh bulan tiga utama tu, macam nightline pukul 12 sharp. Kita bukan boleh macam tu jugalah. Pukul 10 memang tak mahu tukar dah. Isnin hingga Sabtu hari kita kerja adalah kita punya live. Right? So untuk hari ni, kita nak buat cheese ball, potato cheese ball. Potato cheese ball. Okay? So yang ini pun antara resmi yang dijamin boleh siap dalam masa setengah jam. Okay, dalam masa setengah jam tak termasuk dengan kukus kentang tu lah. Okay. So kita boleh, saya nak tunjuk dia punya bahan. Okay. Potato cheese ball. Okay, dalam dia punya tajuk tu ada dah dia punya resepi. Okay, potato. Yang ni kentang saya dah siap kukus. Nak bagi cepat tu, saya potong macam ni. Potong 8. Potong 8 lepas kukus. Kalau nak rebus pun boleh tapi saya prefer kukus. Sebab nak kekalkan dia punya rasa manis sebelum jadi dia tu. Ingat kita buat makanan untuk baby. Kita buat baby food, kita ada letak garam, tak ada letak gula. So apa-apa rasa asal makanan tu sebolehnya kita preserve, okay? Cuma kena bilas lah kan, nak buang dia punya getah-getah ke apa tu kan, okay? So tu kentang, kentang kukus, okay? Kentang kukus yang ni, ini pakai 2 biji macam tu, okay? 2 biji, lepas tu cheese, okay? Cheese kita pakai mozzarella. Dia sebenarnya mozzarella ni dia macam dah siap parut, shredded yang macam halus, panjang macam kita. Sebenarnya lah, lepas tu bila dah buat keluar peti ais, masuk balik keluar masuk, dia jadi beku, seketul-seketul macam blok. Setepek jatuh seblok macam gitu. So saya potong jadilah bentuk cube-cube macam gini. So tak apalah sebab nanti kan kita nak bentukkan dekat dalam bol tu kan. So ini adalah keju mozzarella ya semua. Tiada di pasaran bentuk cube-cube ni. Saya potong-potong jadi bentuk cube. The best kita pakai keju mozzarella sebab nak dia punya feeling bila dia dah cair tu nanti dia tarik panjang-panjang. Okay, so boleh pakai keju mozzarella and then untuk matchkan tu kita pakai serbuk keju Easily, okay. Serbuk keju Easily yang ni kita tak ada letak apa perasa tambahan ke apa, tak ada garam. Okay, yang ni dia memang texture dia memang dah sangat lembut. Okay, so kita akan gaulkan sekali kat dalam kita punya kentang. And then last sekali sebab kita akan buat deep fry atau goreng dengan minyak yang banyak, kita akan salutkan dia dengan telur, lepas tu breadcrumbs, okay? Telur and breadcrumbs. Senang je kan? Nak ingat bahan-bahan dia, okay? Nak ingat bahan-bahan tu kita just ingat apa step by step kita akan buat dengan benda tu, okay? So, untuk ni saya akan terus link ni. Ni kita pakai kita punya daging burger punya apa ni? Penekan. Okay, saya nak masukkan ni semua, okay? Sekejap. Kita boleh nyek-nyek. Ubi kentang, potato. Okay, ubi kentang ni sumber karbohidrat untuk menggantikan nasi. Macam kita kan Malaysia, nasi lah kan, bukan dah ruji ke apa kan. Waalaikumsalam. Hai Kak Jana. Ini Jana satu ke Kak Jana dua ni? Okay. Kita ada dua orang nama Nur Jana. Hari tu macam nak bagi hadiah. Confuse saya macam mana. Okay, punya. Oh, Nur Jannah ini yang dia letak gambar di sini lagi seorang Nur Jannah yang dia letak profile picture di DP Gaza lah. Sampai sudah saya tengah nak check DP Gaza ke Palestina. Itulah yang merah hijau putih tu kan. Cikin Masri resepinya pilih. Oh, macam biasa sepantas kilat. Okay, dah ada dekat situ bahan-bahan potato, cheese, ball. Okay, kentang kukus. Okay, keju mozzarella, serbuk keju Easily, telur and bread crumb. Begitu, simple sahaja. Okay, saya masukkan benda ni.
So apa, kalau kita rebus dia akan jadi lagi lembik, sangat lembik. Okey. Dan saya tak nak dia lembik-lembik sangat sebab nanti kan kita nak goreng. Masa kita nak salut dengan ni pun maksudnya dia, sebab tu kita kukus lah. Kukus dia tak berapa nak ni lah. Tapi tak apa lah, kalau ada orang suka yang lembik-lembik, dia nak rebus boleh juga ni, saya kukus dengan macam ni je. Lepas tu serbuk keju. Serbuk keju kita apa, gaul sekali dengan serbuk keju, kita gaulkan sekali dengan kentang. Okey. Tapi keju yang mozzarella yang cube-cube ni, cube-cube ni, kita akan bulatkan dekat dalam ball tadi, cheese ball, dragon ball. Waalaikumsalam. Hai Kak Fatimah Zahra. Fatimah Zahra. Ini Kak Mai tu Fatimah Zahra, Kak Ima ke? Kak Ima Umar ke? Kau orang lain? Ke tu kan nama Facebook? Tu Fatimah Zahra. Adakah orang nama sama ataupun tukar nama Facebook? Zura Zaidudin, hai, waalaikumsalam. Oh, ada orang dekat dekat YouTube lah. Orang lebih. Ha. Ada orang dekat YouTube. Rasanya macam first time lah kau yang ada orang komen dekat YouTube. Thank you. Nah, yang dekat YouTube ni macam dianak tirikan sikit eh, sebab kita banyak main dekat. Kita memang kita set dekat YouTube, dekat YouTube sekali, kita link dekat YouTube. Tapi banyak yang ni apa, komen dekat Facebook page. Dekat Facebook page ni, eh, mana saya? Saya nak gaul pakai tangan tapi saya nak pakai glove. Okay, kalau untuk sendiri kat rumah, aku pilih tak apalah. Ini buat office ni. Soal ni dia pilih terus. Okay. Lepas tu. Buat macam ni. Kita akan gaul. Oh, Fatimah Zahra lain. Hai Fatimah Zahra 2. Yang lagi sekarang kita ada masuk stokis, nama dia Fatimah Azhara Umar. Kak Ima Umar. Wah sedapnya. Resipi simple tapi sangat sedap. Nanti bila dah siap goreng kita nak buat yang ASMR punya video crunchy-crunchy kat depan kamera tu. Awas kita nak tarik panjang-panjang. Okay, tak pun siap lagi. Jauh angan-angan lah. Kini nak kena garuh dulu benda ni. Dia kentang ni banyak benda lah kita yang kita boleh buat, walaupun kentang kita tak berapa familiar sangat dengan resepi kentang. Kita banyak nasi, kan Indonesia banyak nasi kan. Kalau kat kentang boleh buat bergedil pun pakai benda ni, buat cik mik keledek. Apa lagi, hash brown kan, wages dengan price tu boring sangat. Tapi macam yang ni apa, yang kentang ni sekarang saya nak buat cheese ball. Okay, kat dalam ni kita ada karbohidrat daripada kentang. Lepas tu kita ada protein yang sangat bagus untuk anak-anak yang nak naikkan berat badan secara sihat daripada keju. Okey, serbuk keju dengan keju mozzarella. And last kali kita akan salutkan tepung kan nanti. Tepung salutkan dengan telur lah. Lepas tu breadcrumbs. So kat situ pun dah ada protein juga daripada telur. So macam inilah dia punya rupanya dia. Dia tak melekit, tak melekat kat tangan. Okay, memang bukan sebab keluh lah, ni memang dia tak ni. Okay. Tu macam gini and then kita buatlah sama-sama saiz macam gini. Agak-agak macam dia boleh rendam kita punya kuali lah eh. And memandangkan kuali kita ni kecil, so kita buatlah kecil-kecil. Okay. Nanti jangan lupa masukkan keju tu. Nanti kan dalam banyak tu adalah satu dua yang tak ada keju ni, tak ada inti. Kita pakai keju. Okey, resipi ni sesuai untuk yang umur setahun ke atas eh. Setahun ke atas okey lah sebab kita pakai breadcrumbs. Ini. Ada, saya nampak yang warna oranye tapi yang warna oranye tu, oranye dia sangat oranye. Saya rasa seram nak pakai. Saya tak pakai warna oranye tu eh. Okay, bulat-bulatkan macam gini. By the way, cakap pasal warna oranye tu tadi, nanti hari Sabtu ni bahan-bahan. Okay, tak cakap sikit. Okay, siapa yang baru masuk itu kita dah pinjkan dia punya bahan. Okay, cakap pasal warna, nanti Sabtu ni Kak Mai akan share pasal topik
pewarna makanan tiruan. Pewarna tiruan makanan. Ha, pewarna tiruan makanan. Okey. Warna ni memang tak boleh nak pisahlah. Kalau kita sendiri pun kadang-kadang kita akan judge juga makanan tu sedap ke tidak daripada punya warna. Ha, kalau red velvet tak cukup merah macam rasa macam tak sedap. Okey. Kalau apa lagi makanan kuih-kuih ke macam colour tak cukup, kita rasa macam cat je warna macam tak sedap je, macam chef ni tak ikhlas je kan, ha, macam tu kan. So warna tu macam penting lah dalam masakan kita. So dia macam dah dalam set dalam kepala dah, warna tu memainkan peranan yang penting ke dalam atas selera makan kita kan, ha, okay. So sebab tu lah kita ada pewarna tiruan. Memanglah pewarna tiruan tu ada yang halal apa semua kan, and kita guna sikit je dalam makanan. Cuma dia still long term, kalau dah biasakan daripada kecil, anak-anak dah biasakan makan makanan ada pewarna tiruan ni, dia ada efek dekat dalam dia punya behavior, dalam dia punya sikap. Bulat-bulat, comel-comel macam Midan. Midan sarapan cheesy boy sekejap lagi. Haa, haa kak, tepat sekali. Sebab bila kita makan, bila time tengah lapar, feeling dia tu lain lah. So kita kosongkan perut pagi ni untuk makan cheesy boy. Okay. Yang ni eh, saya buat bulat-bulat sebab nak bagi adjust dia punya sama size. Lepas tu saya masukkan keju. Ini keju, okay, ni bukannya. Okay, lepas sekali tengok nampak macam kentang yang dipotong dadu pula. Ni keju, okay, keju mozzarella. Dia dah siap parut sebenarnya masa beli kat kedai. Lepas tu bila dia cair, bila dia cair dia jadi berketul. Dia jadi macam macam buttercup punya tu kan, petak gitu. Lepas tu saya potonglah dadu-dadu. Buat macam gini eh, saiz macam gini. Saiz tak lalang melangkau gitu. Okay. So yang penting selamatkan keju dekat dalam, jangan bocor nanti dia meleleh. Haa, pasal tu buat lah. Macam ni, macam mana kan nak guna ni je ni. Okay. Haa, susah lah. Okay, di sini. Haa. Tak adalah, kita pakai pinggan yang kecil-kecil sebab nak bagi dia muat kamera. Nak kena pandai adjust lah bagi dia masuk. Haa, okay. Woo, snowy, snow cheesy ball. Macam snow lah. Dia sebab kita pakai yang tak ada warna, so dia warna putih macam gini lah. Haa, so tak apa-apa. Biar dia ada warna, dia semua jadi macam ni. Okay, lepas tu saya nak buat di double layer. So saya letak crumb dulu. Ada orang tak telur dulu, telur baru crumb. Saya nak buat double layer. Crumb, telur and crumb. Tengok apa jadi. Okay. Ini demo lah yang satu. Oh. Masuk balik. Tak suka melekit-melekit macam ni. Okay. Macam gitu. So dia akan apa, layer dia tu lagi tebal and lagi crispy. Okay, balik. Saya nampaklah warna kuning sikit daripada warna semula jadi telur tu. Dah panaskan api ke? Belum kak. Sebab kita ada lagi 1, 2, 3, 4. Ada lagi 8 biji. 8 biji kita nak buat. So nantilah hujung-hujung saya panaskan api. So macam ginilah dia punya rupanya. Okay, nampak tak dia macam warna kuning sikit sebab kita dah letak telur tadi. Bolehlah pakai yang ni. Okay, so ulang langkah yang sama untuk lagi 8 biji. Macam lama je, okay. Macam lama je. Kita buat sikit je lah. Okay, boleh kot buat je laju. Buat macam just nice untuk muat satu pinggan ni, satu pan sekali goreng. Okey. Begini. Okey, yang ni dah isi, yang ni dah isi. Apa itu dulu? Kak lupa mana yang dah isi ke belum. Pasal kesian makan tarik-tarik tak keluar. Tarik-tarik cincin tak ada. Okey, ini nak bulatkan balik. Kalau nak boleh je buat bentuk lain-lain, tapi saya tak copy je nak buat bentuk lain. Tapi kalau buat bentuk kucing, telinganya hilang. Buat dinosaur, ekornya tak cukup. Okey, so kita buatlah bulat je eh. Okey, masukkan keju.
Nanti lepas dah siap goreng, nak top up lagi dengan keju, nak tabur, tabur pun boleh. Okey. Masukkan. Gulung, gulung. Hari tu weekend buat apa semua? Kita kerja dah, dekat HP kita kerja 6 hari seminggu. So weekend kami secara rasminya adalah hari Ahad sahaja. Maksudnya laca pun tak lain-lain pun comel lah. Ha, boleh kak? Itulah akan sebut-sebut pasal laca tu. Saya teringat yang dulu kita buat apa tau yang bentuk pelik-pelik tu kan. Ha, lepas tu Laila bentuk kucing dengan Mickey Mouse je selamat. Bentuk-bentuk lain semua macam apa benda ni. Saya tak faham benda macam laca pelik-pelik. Ha. Tapi boleh buat, boleh buat ikut kreativiti. Especially kalau dia dah lembik sangat macam gini ha. Kalau dia dah lembik sangat, kita nak buat bentuk apa-apa kan ha. Acuan tu takut dia lembik, dia tersangkut dekat yang kecil-kecil tu. Okay, so masukkan ni. Ni. Bila kita dah kerja 6 hari seminggu, okay, sehari yang cuti tu kita akan sangat agai. Kan? Tak kisahlah kerja part time ke. Kalau student, student tak rasa sangat sebab dia macam seminggu tu bukannya dia ada kelas. Yang kalau ada kelas bukannya full 9 to 5. Yang kita macam weekend tu tidur je lah macam tu kan. Tapi sekarang ni bila off day cuma sehari, macam dah okay, tidur-tidur juga. Tapi kalau macam rugi je, rugi kalau tidur je. Ha, kita akan rasa macam nak buat something yang selama ni, yang dalam 6 hari sebelum ni kita tak nak buat sebab kita kerja. Ada buku favorite yang kita nak baca, ada member yang kita nak sembang lama, ada apa rasa nak mengemas rumah, nak dekor-dekor rumah. So hari Ahad tu je lah yang kita boleh buat dengan tenang and happy. Ha, macam tu. Apa? Saya pernah ke rumah. Tak ada mak ke. Ada mak ni. Kak Mak ada asrama. Saya kena masak. Okay. Oh. Sambung lagi jadi chef. Ketua chef asrama eh. Betulnya Kak Mak ada asrama. Saya tak ada asrama. Saya duduk rumah. And kebetulan sekarang ni housemate saya 2 bulan lebih dah dia balik kampung. Kat Johor. So satu rumah tu saya duduk seorang je. Itulah. Haish. Ni masalah ni kalau buat kerja sambil bercakap ni. Okey, tak apa. Yang ni kita tengok apa beza dia buat wake up cover lain. Apa bezanya kalau letak mikro dulu dengan tak letak dulu. Sekarang ni saya terus masukkan dekat telur. Nak sambung ayat. Housemate saya balik kampung 2 bulan lebih dah. So memang saya duduk seorang kat rumah ni. Cumanya duduk seorang pun dengan busy kerja kita tak rasa sangat apa function apa tak rasa sangat apa boleh buat kat rumah tu. Hari Ahad tu lah baru macam terasa oh macam gini rasa jadi rumah seorang eh. Hari Ahad waktu ni. Kadang saya pergi rumah kakak tapi sekarang ni macam dah sangat strict tak boleh nak keluar dah. Tak boleh nak keluar dah so okay duduk rumah je. Macam tu. Masuk balik. Buatlah banyak-banyak kali pun tak apa, tak apa. Sedap ni, crunchy. Bersepah punya dapur. Macam tu. Okey. Lagi tebal, lagi best ni. Okey. Snow. Tambah lagi. Macam tu eh. Bila buat 2-3 lagi dia makin besar. Makin besar. Okay, masukkan kat dalam breadcrumbs. Crumb roti. Gitu. Saya tengok ada kat grup Facebook, saya discover grup Facebook baru. Mengemas, grup mengemas. And sambil mengemas, dia buat giveaway. Maksudnya buat barang terpakai, dia bagi secara percuma. Macam, bagusnya dia orang ni, bagi free. Ada yang kata kena pick up. Ada yang apa boleh post bayar postage, ada yang macam siap offer lagi nak tolong lagi hantarkan. So macam bagusnya jauh ni. Bagus sebab dia orang sudi nak memberi. Lagi satu, bagus sebab sudi menerima barang terpakai. Suka tengok tu. Tapi tu lah, kita ke rumah bujang tak ada apa yang boleh dikontribute. Kita tengok je lah. And buat saya sedar something yang jadi besar-besar masuk mulut lidah ni.
Padahal cakap untuk baby kan, tapi dia punya saiz macam bukan untuk baby pun. Adalah. Bila tengok ramai orang macam tu, dia sedar yang keperluan orang tak sama kan. Ada orang dia mengemas sebab dia punya concern adalah dia nak rumah dia cantik, lawa macam IKEA, lawa macam home concept IKEA. Itu. Ada orang dia punya concern cuma sekadar biar barang tu senang nak diambil. Ada orang dia punya concern biar senang nak dialih-alih je lah, nak cuci apa kan, nak kena alih buat keluar semua kan. Macam tu. So that's why ada orang yang dia tak kisah pun pakai barang terpakai yang colour dia tak matching. Barang terpakai yang colour-colour dia tak matching, pisau apa-apa set-set dekat aku yang tak matching, saiz tak sama. Asalkan benda boleh pakai. Macam gitu. Kan? Ada orang dia macam satu kepuasan bagi dia. Kalau dapur dia tu nampak nice. Okay. Semangat nak masuk dapur. So saya adalah kategori orang yang tak kisah. Contohnya ni sudu dengan garpu, satu biru, satu hijau. Asal settle. Saya nak membazir. Ini sudu baby. So, cukup tak telur ni. Saya pecahkan telur sebiji je ni. Sebab sekadar untuk salut je. Kalau buat dengan anak best. Ala-ala main masak-masak gitu. Betul. Ni. Apa? Saya rabung ke apa? Saya tak nampak. Kak Nori eh? Haa, Nori. Okay. Ya Kak Nori ni. Kalau buat benda macam ni dia ala-ala Play-Doh lah kan. Dapat kat budak semua jadi Play-Doh lah kat dia. Okay. Tapi at least dapat spend masa dengan anak-anak kan. Dapat distract diorang daripada main gadget. Boleh sama sembangkan diorang. So bonding time yang sihat and boleh latih dia punya tangan. Tangan comel-comel tu untuk pegang-pegang dia macam ni untuk rasa tekstur kentang macam mana. Kentang goreng bila pegang lain, kentang kukus bila goreng lain tekstur dia, so dia boleh train tangan dia tu, jari-jari dia tu untuk kenal barang. Okay, macam ni. Okay, so saya nak buat 5 je lah. Yang lain tu nanti kita buat isu balik tabir lah sebab telur tu macam dah tak cukup dah. Okay, dia dah nak bawah yang bersepah. Okay, Syah dapur. Kita ke tepikan. Terpampal kat kamera. Tepung bertaburan. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. So, mulalah pasak menggoreng. Saya tahu benda ni sesuai ke tak buat dengan air fryer. Tapi kan kat rumah hari tu, saya dah buatlah beberapa benda pakai air fryer. Tak jadi. Saya rasa macam frust. Beli benda tu konon-konon macam homework, orang lain buat lawa je kan. Nice je buat macam. Contoh lah, saya goreng keropok keping. Keropok keping kata sembuh spray-spray macam tu kan. Spray lepas tu masukkan dalam tu. Tapi bila buat, dia jadi sangat keras. Sangat keras and kalau kita goreng pakai minyak yang normal tu, dia macam dia akan kembar, lembut macam tu kan. Ni macam apa? Tak lah, keras lah. Jadi dah macam makan yang mentah tu. Bezanya dia keras tu je. Panaskan minyak je, nanti kira kita nak goreng. Itulah. Kalau boleh siapa yang ada resepi apa benda yang boleh buat dengan air fryer, boleh share dengan saya boleh tak? Yang ni biar berbaloi sikit lah, saya beli air fryer kat rumah tu, ya Allah. Semangat beli kalau nanya macam nak ada masa, tapi bila masa tak jadi. Okay, ini ini kita dah buat cheese ball. Tak, lainlah sikit dengan gambar poster kita tu. Okay, lain sikit dengan poster kita sebab yang saya google tu dia pakai great background warna orange, memang lawa dia lagi, warna dia lagi lawa, warna golden orange macam tu kan. Okay, tapi yang ni saya pakai yang putih je. Ya Allah, internet. Okay. Internet saya nampak dia satu bau kan. Tengok clear ke ataupun nampak sangkut-sangkut. Tengok sekejap sudik. Lah, sudik tu macam tak bergerak. Dia macam tengok minyak mitik. Satu-satu jatuh.
Okay. So tak apa, nanti kita akan buatkan summary resipi ni macam mana yang sebenar. Okay. Kita akan buat dari ikan nanti, cuba buat. Sedap. Yang ni boleh buat kudak-kudak. Okay. Untuk mak-mak nak kudak-kudak pun boleh. Okay. Kalau untuk anak-anak macam dia orang kat rumah mesti asyik lapar je. So kita buatlah benda snack-snack yang senang dimakan. Maksudnya dia tak ada tulang ke apa kan, senang dia makan and mengenyangkan. Okay, tak payahlah bagi benda yang tak sihat, dia jajan kurangkan. Dia jajan kurangkan kalau boleh. Okay. Minum petang-petang, ha, boleh ni buat ni. Saya tak pasti kalau kita boleh buat frozen ketah, tapi memang baik sebab benda ni pun nak buat pun senang. Kentang pun murah kan. Kentang satu beg tu berapa, RM10 je satu, tapi kita beli macam biasa kita beli 2-3 biji je. Kentang pun murah, okay, yang mahal sikit maybe keju lah kan. Tapi kadang-kadang untuk buat inti kat dalam tu, so memang best lah untuk buat snack petang-petang. Okay, akan siap-siap sikit. Kena belajar, ajar lidah untuk makan benda yang sihat. Tambah sebut ayam dengan sebut bawang putih mesti sedap lidah. Haa lah kak, akak kan cakap awal-awal. Kalau tak semua tu kita ada. Ha, saya ni ikut je sebiji kat kita punya resepi. Ha, saya ikut je. Okay, cakap kan cheese ball rasa bawang. Ha, okay, nice tak? Cuma ni kita... So, yang ni, okay. Memandangkan Kak Syamah bagi cara dengan tu, orang lain yang kejap lagi kan kita ada lagi balance kan. Nanti saya nak adjust balik, saya nak tambah bawang. Saya ada lagi yang ada plastik. Tadah! Ha, yang ada lagi boleh buat dalam 6 biji macam tu. Ah, yang tu lagi saya nak try buat. Nak compare rasa dia. Tambah bawang. Apa lagi, tambah sumber ayam. Kita buat bilis. Okay. Itu di luar tabi kamera lah. Kalau tak jadi tak adalah pelik sangat kan. Jadi saya nak tunggu dia banyak. Sebab akan semua masakan bantai letak sumber ayam. Oh patutlah. Masih laju habis ayam makan ni kan. So benda buah ayam. So benda letak ayam. Boleh. Okay, ni dah ke belum ni? Dah ke belum? Sekejap, kita nak test mana yang kecil tadi. Boleh. Tanda-tanda minyak yang panas bila kita letak di terapung. Ha, kalau dia kelepek jatuh kat bawah, dia akan serap minyak. Tak panas. Okay, macam ni. Okay. Right, so yang ni dah boleh. Okay, memandangkan kita punya kuali ni tak cukup dalam, so saya akan siram dia. Mandi-mandalah kita punya cheesy potato ball. Okay, siram dia. Siram pun sudik ni, sudik jarang-jarang. Tahu tak apa dengan cheese, sebut ayam. Cheese, sebut ayam, cepat habis eh. Ni backup untuk yang sebab saya nak kacau, takut dia pecah. So kita akan siram-siram dia dengan minyak yang panas. Okay, jangan lama sangat, eh tengok. Jangan lama sangat, eh api jangan besar sangat. So kita nak warna dia golden macam gini. Warna dia macam ayam goreng. Sedap ni. Okey. Ikutkan apa kentang apa semua kita dah rebus betul-betul masak dah. Okey. Cumanya kita goreng ni lagi sekali sebab nak bagi cheese dekat dalam tu dia cair. Okey. Okey, dia kejap je sedapnya bau dia macam. Angkat. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan tergolik benda bulat ni. Bulat ni. Okay. Haa, dah siap. Sekejap kita buka satu eh. Tak boleh saya buat yang kecil sikit lah. Habis buat kecil sikit. Lagi comel. Lagi kecil lagi comel. Tapi lah kalau kecil lambat siap. Lagi kecil, lagi comel and lagi best sebab bila dia, kat luar tu dia nipis, cheese akan jadi cepat cair. Yang ni saya harap cheese dia dah cair lah eh.
Okay. Ni papahan lali kan dulu sama lah mana. Okay. Alright, dah siap dah goreng. Cheese dah dah botol kedua. Akak botol kedua untuk bulan ni ke kak? Ah, ini baru 5 hari bulan lah tu sana tu. Macam-macam akak buat ni, saya ada resipi kat kita. Saya dah ketandusan idea ni nak masak apa ni. Share dah resipi. Tak boleh nak kabur. Okay. So okay, so ni yang kita buat tadi ada 5 biji. Kalau buat 7 boleh cakap dia buat ada 7 biji semuanya. Tapi sebab ada 5 je, try lah oat pula. Okay, boleh juga. Kita ada 4, saya boleh buat 6. So saya akan buat pelbagai flavor sekejap lagi. Okay, so inovasi untuk next punya menu. Mungkin saya nak buka tapi dia panas. Saya macam sikit. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Takut. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kamera kat sini. Mikrofon kat mana? Mikrofon kat sini ke? Mikrofon dekat. Mikrofon sini. Kamera yang tu. Okay. kamera yang tu. Okay. Mikrofon? Mikrofon yang ni. Oh, nangai sikit. Dengar. Jejari. Oh, kelebi. Ada saya buat jejari. Yang hari kita buat cikmik ke apa? Ha. Sedap jejari tu. Cuma dia kena makan panas. Bila dia dah sedap, dia akan menjadi lembik. Yelah, maybe kalau kita letak background, kita akan lagi crunchy. Tak tahu nak kata, dia rasa macam rangup gitu. Haa, sebenarnya 7 ringgit bawah. Apa kita 5 je kak? Dengar eh. Nampak tak? Nampak tak cheese tu? Haa, okay. Ada dengar. Tapi dia panas kat dalam, saya tak banyak nak makan. Ada orang Wow, bunyi. Oh, dengar eh. Oh, tu kita punya motif sebenarnya. Motif. ni dia punya keju. Keju kat dalam. Saya satu boleh tak? Ni panas ke? Panas ke? Kan melecur pula tak bercakap seminggu. Nice. Memang sangat best. Jom. Motif sangat. Entah nak tengok orang lain buat macam beige je kan. Okay. Yang ni. Sekejap lah, nak lagi. Ni saya tunjuk. Sebab kita punya kentang tu memang dah kukus. Dia dah lembut. Okay, dia lembut, dia soft. Lepas tu kat dalam tu ada lagi soft. Dia macam lava kat tengah bumi. Lapisan bumi ada 7. Lepas tu kat tengah tu ada cairan lava. Macam gitulah eh. Okay. Ini dia punya cheese. Saya dah makan dah. Okay. So dia sangat lembut, yang kat luar tu crispy, nampak tu asap. Nampak tak asap-asap tu? Panas kan? Sorry dah makan berdiri. Dia memang best, saya dah lava. Yes, begitu. Okay. Amaran kalau nak bagi dekat anak-anak, pastikan dia sebelum dia sejuk. Okay, cuma kali dia sejuk dia dah tak berapa sticky lah dia punya keju tu. Okay, tapi memang best. My feeling shock sangat ni. Macam di KFC. Haa lah. Sekejap lah breadcrumbs ni. Sebenarnya yang putih biasa je. Nanti kalau nak buat, better lah kalau ni buat kecil sikit ke. Buat kecil sikit. Kalau nak bagi untuk anak-anak makan, biar dia tunggu sejuk sikit eh. Kalau kita memang lagi suka ni. Dan saya rasa better ketang tu kita kukus daripada rebus. Sebelum ni saya pernah lah masak apa-apa, buat rebus kan. Buat rebus. Tapi rasa dia lain kalau rebus ni. Kalau kita kukus, rasa manis tu kita kekalkan. Sebab kami buat tadi, saya buat tadi memang tak ada letak garam ataupun gula ke apa kan. So dia rasa sebelum jadi tu daripada kentang, okay, manis daripada kentang. Kentang dia rasa manis sebenarnya. Okay, jadi carbohydrate starch dia tu memang manis. Dan ada rasa cheese sebab kita ada letak sebut cheese tadi kan. Okay, kita letak sebut cheese ni lagi. Okay, so memang sangat nice. Ada lagi saya nak buat yang ni, saya nak buatkan lagi kecil-kecil and saya nak buat flavor lain-lain pula. Nak tambah sebut ayam ke bilis ke bol durian. Kak jangan macam-macam kak, tapi kalau akak buat akak beritahu lah sedap ke tak. Kalau sedap kita nak buat juga. Kita sorok macam-macam kat dalam ni eh. So dia macam mystery ball. Mystery ball. Siapa dapat coklat ke, siapa dapat keju ke kan. Okay.
Bali pisang sekarang mana? Oh Bali bol pisang. Bol pisang kat mana kak? Akak dah cakap ni jangan jangan suruh dia diam kak. Beritahu kat mana? Semalam tiba durian lepas tu dia mata kucing. Oh memang musim ni mata kucing. Kita buat mak bapak je makan. Itulah. Oh baik bol pisang. Dia adakah resipi ni sama macam ni? Kita boleh cuba buat. Kita selit dekat dalam ni apa-apa buah istimewa. Kreatif lah mamak ni. Bila duduk kat dapur semua jadi kreatif eh. KFC. Oh KFC. Okay, okay. Saya dah tak lama tak apa tak makan benda yang fast food macam ni. Okay. Tapi kalau ada mungkin kita boleh try dan kita inovasikan kepada bersih sihat. Okay. Inovasikan kepada bersih sihat. Macam yang mashed potato ke apa semua kan. Kalau kita kita boleh jadikan jadi bersih sihat tak payah letak brown sauce ke apa kan. Sebab potato tu okey je. Okay, nak try boil pisang dia buat macam mana, rasa dia macam mana. Okay. Ataupun adakah rasa dia macam cekodok? okay, Nori pun Nori. Nanti akak try buat, okay. Jadi ni saya buat basic je lah kan. Okay, saya buat basic je lah. Tapi kalau akak rasa macam nak tambah apa-apa lagi dalam ni sebut ayam ke dengan bilis ke apa ke, ha, boleh. Okay. And jangan risau sebab serbuk dekat Izli ni kita tak ada letak garam, tak ada gula, pewarna tiruan, pengawet ke apa semua kita tak ada letak. So apa yang sebelum soal kat anak, apa yang puan rasa sikit lah, itulah rasa sebenar, rasa semula jadi, okay. So bilis kita memang dia tak basah sangat, okay. Sodium tu ada daripada semula jadi pada ikan bilis tu sendiri, tapi kita memang dah rendam buang dia punya garam-garam yang guna untuk freezer tu kan, okay. So dia memang tak manis, tak basin. Bagus ni Minda, kita sampai tak tahu dah basah apa, memang asyik scroll aja. Okay, betul. Kerana saya pun memang tak tahu nak masak apa kan, tapi atas kita punya komitmen di Izli, kita nak share resipi 3 kali seminggu at least, okay. Secara live, so memang kena cari resipi, kena olah balik, jadikan benda tu kepada bersih sihat. Sebab kita punya target untuk baby ya. Kalau baby boleh makan, mak pun lagi lah boleh makan. Okay, by the way, ada sedikit pesanan penaja. Kita nak beritahu sebab sekarang ni dalam tempoh EMCO, Enhanced Movement Control Order. Siapa yang nak pick up dekat kita punya HQ dari pukul 4 hingga 5 petang sahaja, okay? 4 hingga 5 petang sahaja and kena call HQ dulu sebelum datang pick up. Tahu kan nombor Kak Umi yang selalu update bila barang dah ready untuk pick up, apa yang dah update, apa tahu nombor office 010-365-3164, okay? Nombor yang tu, okay, nombor Kak Umi kalau tak pasti boleh call HQ, saya akan panggil nombor bahagian logistik, okay? Just nak remind yang kena call HQ dulu sebelum datang and kalau nak set nak datang pun boleh antara pukul 4 hingga 5 petang sahaja, okay. Kau boleh jangan terlajak masa lah sebab orang lain pun nak balik juga kan. 4 hingga 5 petang and insyaAllah kalau barang semua stok ada boleh datang ambil, okay. Nah, bermula hari ni lah, bermula hari ni untuk mana yang ada order apa semua sebab kita punya runner HQ tak boleh keluar. Dia punya kawasan tu kawasan PKPD. So dia orang sini tak boleh nak keluar, tak boleh nak hantarkan stok untuk area KL. So kena arrange lalamu sendiri lah eh. Right. So jangan risau PKP ke apa macam mana sekalipun. Alhamdulillah Easy Baby Food adalah essential service. Sektor makanan kita tak, kita macam mana, kita just tak buka untuk buka ni sangat lah kan. Okay. Limited capacity. Tapi kita buat operasi macam biasa eh. Puan Aisyah Talik, love love, thanks you join live. Okay, nanti boleh tengok balik daripada awal macam ni kita buat demo masakan potato cheese ball untuk hari ni. Esok kita ada sesi interview dengan salah seorang kita punya leader yang dah upgrade naik kepada stokis. Okay, dekat dah Easy Baby Food, Puan Syakira Arifin. Okay, Puan Syakira, okay, sekejap. Ada dua orang sebenarnya, tak apalah nanti naik poster, ada dua orang. Saya takut tu coffee shop mana satu. Okay, esok saya cek interview pukul 10 pagi. Standby dekat page Easy Baby Food. Bye. Assalamualaikum.